Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami daripada kumpulan Melaka, iaitu diri daripada ahli kumpulan iaitu saya sendiri Amir Asfar bin Zulkifli, Muhammad Hafizul bin Dalani beserta dengan Wan Muhammad Farhan bin Muhammad Razi. Jadi untuk tajuk kami pada hari ini akan membincangkan berkenaan dengan cabaran dalam mengekalkan kestabilan harga barang dalam perdagangan antarabangsa. Dan negara yang kami pilih adalah negara India. Okey, kita ke slide yang seterusnya. Okey, untuk poin yang pertama yang saya nak jelaskan kat sini, seperti yang saya dah tuliskan kat situ, perdagangan antarabangsa merupakan salah satu cabang pemasaran yang mana sistematik yang membantu negara dunia memperoleh barangan yang tidak terdapat dalam negara masing-masing. Selain itu, perdagangan antarabangsa ini juga dia banyak memberikan manfaat kepada negara dekat dalam dunia kita lah. Yang mana untuk mendapatkan barang dengan harga yang lebih murah, menggalakkan kemasukan pelabur asing serta membantu negara untuk mengekalkan hubungan yang baik antara negara. Kestabilan harga barang dan perkhidmatan dalam perdagangan antarabangsa ditentukan oleh kestabilan nilai mata wang negara dalam pasar global. Maksudnya kat sini, kalau nilai mata wang negara tu jatuh dalam pasaran global, jadi negara yang terlibat tu terpaksa untuk bayar kos yang lebih tinggi untuk mendapatkan jumlah barang dengan kualiti yang sama. So, benda ni dia akan mempengaruhi kestabilan harga barangan dan perkhidmatan dalam ekonomi tempatan mahupun luar negara. Jadi dengan peningkatan kos tambahan ni, pengeluaran terpaksa untuk meningkatkan harga jualan yang mana ia akan memberikan kesan dan untuk menjejaskan daya saing produk ekspor dalam pasaran global. Jadi untuk pilihan negara India ini, kami buat kerana nilai mata wang rupiah India dilihat sentiasa turun dan naik dalam pasaran global. Yang mana sebenarnya ia menjejaskan perdagangan antarabangsa. Nilai rupiah berbanding dengan US dollar mengalami kemerosotan yang buruk, iaitu daripada 0.63 rupiah pada tahun 1973 sehingga 83.49 rupiah pada tahun 2024 berbanding 1 US dollar. So dekat situ kita dapat lihat perbezaan yang sangat jauh sebenarnya. Okey, kita ke slide yang seterusnya. Okey, kita mulakan dengan poin kita yang pertama iaitu berkenaan dengan kejatuhan nilai rupiah yang mana menjejaskan kestabilan harga barang dan perkhidmatan dalam perdagangan antarabangsa. Okey, krisis kejatuhan nilai rupiah dalam pasaran global kian memburuk mulai Ogos 2018 disebabkan beberapa faktor. Antara faktor yang menyebabkan nilai mata wang rupiah ini jatuh dalam pasaran global adalah aliran keluar dolar Amerika Syarikat berbanding rupiah dan peningkatan harga minyak mentah global. Jadi benda ni dia berkait dengan poin kita yang pertama tadi, yang awal-awal tadi masa pendahuluan tu. So kita boleh tengok dekat sini graf yang menunjukkanlah dia punya turun naik. Okay, kita teruskan dengan presenter kita yang seterusnya. Silakan. Assalamualaikum Prof. Saya Muhammad Farhan bin Muhammad Razi, pemegang nombor bateri 269387. Ini menyambung pembentangan oleh yang disampaikan oleh sahabat saya tadi. Berdasarkan daripada data kita yang di atas, kita dapat lihat kejatuhan terteruk nilai rupiah berbanding USD bermula dengan yang terbaik iaitu 63.29 rupiah pada Januari 2018 kepada yang terburuk 74.34 rupiah pada bulan Ogos 2022. Dan purata tukaran wang asing rupiah kepada USD adalah sebanyak 64.1 rupiah bagi sepanjang tahun 2018. Perkara ini menunjukkan bahawa jurang aliran keluar dolar berbanding rupiah saban hari semakin luas dan seterusnya akan mempengaruhi imbangan pembayaran dalam ekosistem ekspor dan import India. Selain itu, kejatuhan nilai mata wang tempatan turut mempengaruhi nilai hutang-hutang negara. Nilai hutang negara yang asal turut akan berlipat kali ganda kerana kejatuhan nilai rupiah yang akan memburukkan lagi prestasi kredit negara. Pembayaran ansuran juga, iaitu ansuran kenderaan akan melambung naik disebabkan peningkatan kadar faedah oleh bank negara. Dengan kemerosotan nilai rupiah, defisit negara turut
meningkat seterusnya akan menjejaskan KDNK negara India. Seterusnya, India juga merupakan negara pengimport mentah minyak. Pengimport minyak mentah terbesar, yang itu yang ketiga terbesar di dunia. Seterusnya, memburukkan lagi keadaan kestabilan harga barang dan perkhidmatan dalam pasaran tempatan maupun antarabangsa. Harga runcit minyak global yang melambung naik pada tahun 2018 telah menyebabkan harga runcit minyak domestik turut meningkat. Seterusnya, memberikan kesan yang buruk kepada sosioekonomi negara India. Antara kesan yang paling ketara adalah inflasi yang melampau yang telah menjejaskan kestabilan harga barang dan perkhidmatan di India. Menurut anggaran Bank Visa India, kenaikan sebanyak USD 10 setahun dalam harga minyak mentah global akan mengurangkan pertumbuhan KDNK negara sebanyak 0.15%. EAG Tech Hindi News 2018. Petrol dan diesel caught fire not because of crude oil price but because of falling rupee. Peningkatan harga barang ekspor turut menjejaskan rakan dagangan serantau yang mengimport produk komoditi utama seperti bawang dan beras. Sebagai contohnya, Malaysia merupakan salah sebuah negara yang mengimport produk komoditi utama dari negara India seperti rempah ratus, bawang dan beras. Slide seterusnya, kesan ketidakstabilan harga barang dan perkhidmatan, saya akan serah kepada Encik Hafizul. Terima kasih sahabat saya Wan Muhammad Razif. Saya Muhammad Hafizul bin Zailani, nombor menteri 29067. Seterusnya saya akan tentangkan tentang tajuk kesan ketidakstabilan harga barang dan perkhidmatan. Apabila berlaku inflasi yang melampau, bukan hanya menjejaskan sektor ekonomi sahaja tetapi turut menjejaskan sektor sosial dan politik. Taraf kebajikan rakyat yang tidak terbela menjadikan rakyat sesebuah negara akan memberontak terhadap pemimpin-pemimpin negara. Seterusnya, sokongan terhadap kerajaan akan terjejas kerana rakyat tidak percaya akan kredibiliti pemimpin negara yang dilihat gagal untuk mentadbir urus negara dengan baik. Peningkatan harga dalam pasaran import turut menyebabkan kos pengeluaran akan turut meningkat, seterusnya mempengaruhi peningkatan harga ekspor yang akan menyebabkan berlakunya lambakan barangan, menyebabkan beberapa firma dan perusahaan terpaksa mengurangkan kapasiti pengeluaran mereka untuk mengelakkan kerugian yang lebih besar dan dibiarkan secara berterusan, maka firma-firma multinasional yang beroperasi dalam negara akan mengambil keputusan untuk menutup dan keluar. Antara syarat-syarat syarikat-syarikat utama di India yang telah menarik diri daripada pasaran saham India sejak tahun 2003 adalah Cadbury India, Philips India dan Reckitt Benckiser. Seterusnya, apabila kuasa beli semakin kecil, akan berlaku lambakan barang dalam pasaran yang menunjukkan bahawa krisis pertumbuhan ekonomi sebuah negara kerana perusahaan telah membuat keputusan untuk mengurangkan kapasiti keluaran dan membantukan pertumbuhan ekonomi negara dan mengurangkan pendapatan negara, selain menyebabkan tahap prestasi kerajaan akan semakin terjejas dan rakyat akan menyuarakan ketidakpuas hati terhadap kerajaan sedia ada. Akhir sekali, penutup. Kesan dia, kestabilan harga barang dalam perdagangan antarabangsa adalah sangat penting kepada sesebuah negara yang mengamalkan sistem ekonomi terbuka. Ia bukan sahaja memberikan kesan kepada negara yang mengeluar tetapi turut menjejaskan negara pengimport. Ketidakstabilan harga barang dan perkhidmatan dalam pasaran global
akan memberikan kesan secara langsung kepada negara-negara rakan dagangan. Dan sekiranya kadar inflasi adalah pada tahap yang normal, ia memberikan kesan yang baik kepada negara kerana pengeluar akan berlumba-lumba untuk menambah keluaran serta akan membantu mengurangkan kadar pengangguran negara seterusnya membantu negara mencapai salah satu matlamat makroekonomi iaitu mencapai guna tenaga penuh. Apabila kadar inflasi yang melampau berlaku ditambah pula dengan kejatuhan mata wang negara, ia akan memberikan kesan yang buruk kepada negara jika tidak ditangani dengan segera, di mana ia akan membawa masalah kepada sistem ekonomi negara dan berlakunya masalah darah kebanyakan penduduk dan seterusnya menjejaskan kestabilan politik sesebuah negara apabila kadar inflasi yang melampaui berlaku. Sekian, terima kasih daripada kumpulan kami. Itu sahaja. Okay, saya sambung pula slide seterusnya. Walaupun harga minyak mentah global direkodkan mencatat peningkatan sebanyak 28% pada tahun 2018, namun negara India terpaksa membayar hampir dua kali ganda iaitu bersamaan 48% peningkatan daripada harga asal. Peningkatan dalam kos logistik mangsa syarikat menaikkan harga barang menjadikan barang keluaran negara India relatifnya lebih mahal berbanding negara pesaing. Oleh yang demikian, produk-produk ekspor negara tidak menjadi pilihan utama negara pengimport. Baik. Seterusnya, peningkatan harga minyak domestik turut meningkatkan harga barang dan perkhidmatan dalam pasaran tempatan. Peniaga-peniaga turut mengambil kesempatan dengan menaikkan harga barang supaya memperoleh untung yang lebih tinggi bagi menampung kos sara hidup yang naik mendadak. Peningkatan harga barang dari India turut memberikan masalah kepada negara rakan dagangan yang terpaksa menyerap kos tambahan seterusnya memberikan kesan kepada ekonomi negara sendiri. Contoh yang terjadi di Malaysia sekarang ialah harga beras meningkat oleh kerana India telah menyekat mengurangkan import keluar beras kepada Malaysia. Berikutan kenaikan harga barangan. Kestabilan harga barang dan perkhidmatan dalam pasaran antarabangsa adalah merupakan cabaran global kerana bukan hanya memberikan kesan kepada negara pengeluar tetapi turut memberikan kesan kepada rakan dagangan contohnya Malaysia. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.